Balas terusnya peningkatan peruntukan dan pemberian insentif galakan dalam belanjawan 2020 untuk sektor pembangunan ekonomi digital dilihat berupaya melonjakkan sektor tersebut menuju ke arah revolusi industri 4.0. Menurut Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzair Mahidin, ia melibatkan pembinaan infrastruktur dan ketersambungan internet yang merupakan teras utama bagi meluaskan impak industri itu kepada sektor perniagaan dan pengguna. Pembinaan infrastruktur dan juga konektiviti yang diletakkan di tumpuan yang diberikan oleh kerajaan, saya jangka ini akan beri impak yang besar lah kepada ini. Dan kita sebenarnya bila kerajaan melaksanakan inisiatif yang berkenaan, dia bukannya untuk setengah-setengah pihak saja. Dia pergi kepada pihak keperniagaan, kepada masyarakat umum yang lain. Beliau menjelaskannya pada Majlis Pelancaran Penerbitan Digital Ekonomi Malaysia 2018 di Putrajaya. Sumbangan ekonomi digital kepada ekonomi negara terus berkembang kepada RM267.7 bilion pada 2018, meningkat 6.9% berbanding 2017. Jelas Datuk Seri Dr. Muhammad Uzair lagi, Perkhidmatan Teknologi Maklumat dan Komunikasi merekodkan nilai pengeluaran kasar berjumlah RM144.8 bilion dengan kadar pertumbuhan tahunan 7.8%. Dalam pada itu, Putrajaya merekodkan peratusan tertinggi penggunaan komputer dan capaian internet oleh isi rumah hampir 100% pada 2018.